Assalamualaikum. So hari ni kita nak review satu sunscreen yang agak popular ke belakangan ini kerana dia dah buat formulasi yang baru. Sebelum ni Izz tak berapa minat sangat tentang sunscreen ni sebabnya dari segi protection dia agak lemah ya. Tapi untuk reformulation oleh sunscreen ni yang korang boleh dapatkan dekat drugstore saja, formulation dia membuatkan memang rasa nak try sebab dari segi kualiti yang sangat bagus, UV filter yang digunakan sangat bagus, texture yang sangat sesuai untuk kulit yang berminyak dan juga kombinasi kulit kering pun boleh pakai. So nak tahu lebih lanjut tentang sunscreen ni, teruskan. Inilah sunscreen dia daripada Skin Aqua. Sunplay Skin Aqua UV Brightening Moisture Gel. Sunscreen ni pernah popular tapi dulu protection against UVA atau kita panggil sebagai PA dia agak rendah. Okay, tapi untuk kali ni dia dah upgrade formula dia dan protection against UVA, PA dia menjadi 4+. Okay, kalau korang tengok kat situ PA plus. Sangat-sangat. Okay. So, ini ialah sunscreen yang berbentuk chemical sunscreen ya. Chemical sunscreen ni selalunya sebelum-sebelum ni texture dia agak oily dan berminyak. Tak berapa sesuai untuk kulit yang berminyak dan juga combination. Tapi untuk sekarang ni banyak dah sunscreen yang dah diformulasikan sesuai untuk semua jenis kulit. Okay. So, this chemical sunscreen yang I sangat-sangat suka sebabnya dia punya UV filter yang sangat-sangat bagus digunakan. Dalam ni ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 UV filter yang digunakan, iaitu gabungan UV filter yang lama yang OG punya lah, iaitu octinoxate yang dah lama digunakan. Dan juga octinoxate ni pun tak adalah orang kata high risk of irritation ya. Dan juga dia ada new generation of UV filters which is UVNOL A+, UVNOL T150, Tinosorb M, Tinosorb S dan juga ada isotretinoin ya. Bila dah gabung semua ni menghasilkan sunscreen yang mempunyai protection yang sangat-sangat bagus di mana dia ialah SPF 50+ dan juga PA++++++++ ya. Dan juga ini ialah broad spectrum protection. Kenapa dipanggil broad spectrum? Sebabnya dia mampu untuk menangkis UV, okay, UV light daripada wavelength yang sangat banyak. Dia protect against wide range of wavelength of the ultraviolet UV lah. Okay, dan juga kat sini pun dia kata bukan setakat UV ray, dia juga protect our skin against infrared A dan juga blue light. Okay, so which is give some extra protection especially bila kita guna phone yang terlalu banyak screen radiate blue light. So it is really good untuk penggunaan harian. Okay, so dari segi protection memang sangat-sangat tip top ya. Okay, dan juga dalam ni juga ada bahan yang bersifat brightening. So it is like 2-in-1 lah. Okay, sunscreen itself also protect against darkening of our jeragat and hyperpigmentation and so on. And also dalam ni dia ada bahan brightening yang kita panggilkan sebagai brightenil. Brightenil ni ialah gabungan glycerin dan juga diglucosyl gallic acid. Okay, gabungan dua ni bantu untuk inhibit melanin dekat muka kita. So dia elakkan excess production of melanin on our face. So it helps to brighten our face. So dalam ni juga dia bantu untuk moisturize our face because dia ada kandungan emollient yang agak banyak yang bantu untuk kasih kesan moisture on our face. And also dia ada bahan yang hydrating seperti glycerin and sodium hyaluronate, soybean extract, mushroom extract dan juga dalam ni ada bisabolol bantu untuk soothing effect dan juga extract-extract yang lain. Okay, this texture is quite watery and also senang nak blend. Dia bukanlah macam susah nak blend. Okay, dia sangat senang nak blend. Sangat-sangat suka. Dia moisturize enough my face.
And also dia tak ada white cast because ini ialah fully chemical sunscreen ya. So dari segi texture tak ada masalah. I think for all skin types boleh pakai this sunscreen. Tak ada masalah dari segi tu. Okay, sangat-sangat bagus lah. I suka dia sangat light, sangat watery and light. Dia tak rasa greasy feeling ke apa, tak rasa. Pakai macam tak pakai apa-apa, macam tak rasa pun korang tengah pakai sunscreen dekat muka, which is really good. And also I think it can be a base makeup for yang selalu pakai makeup lah, so it's good enough as well. Okay, so dari segi formulation pun sangat-sangat mild, sangat-sangat gentle kat kulit. I sangat-sangat suka. Overall, this is a very good product yang bantu untuk brightening, yang bantu access sunscreen as well untuk elakkan degradation of our collagen dalam muka kita. Overall, it is really really good. I sangat-sangat recommend. Harga dalam RM40 tapi ada 80 gram atau 80 ml, which is banyak ya, banyak 80 gram tu. Okay, so itu sahaja untuk video hari ini. Jangan lupa like dan subscribe kalau suka. Nantikan video akan datang, juga video telah datang. Assalamualaikum.